Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Yasir bin Samsudin. Saya adalah pengurus bahagian operasi tenaga kerja dan juga pengurus bahagian B-Garage di Betriku.com. Di B-Garage, kita menawarkan servis penyelenggaraan kenderaan bermula daripada minor service sehingga kepada major service. Dan juga kita menawarkan perkhidmatan pemeriksaan percuma kepada kenderaan yang mana kita boleh buat pemeriksaan untuk minyak enjin, minyak gearbox, coolant, minyak brake dan sebagainya. Pada pelanggan yang di luar yang datang ke servis ke B-Garage, kita akan berikan pakej off-heater percuma untuk setiap servis yang dilakukan di B-Garage. Sekarang pula servis diorang dah upgrade. So jadi macam semua senanglah kat sini, boleh servis, boleh tukar bateri. Okay, yang kat luar tu bolehlah datang kat B-Garage ni. Servis diorang memang terbaik. So datang je lah sini. Pada anda di luar sana yang ingin membuat servis kenderaan, sila datang di bengkel kami. Harga memang terbaik. Untuk sesiapa yang tidak tahu lokasi Betriku.com B-Garage ni, anda boleh waste Betriku.com B-Garage di Titik Rajaya, Shah Alam. Jangan tertipu. Pastikan Betriku. Muat turun aplikasi Betriku di Google Play Store dan App Store sekarang.